Alisa, iaitu di Shah Alam. Saya ambil jurusan diploma kejuruteraan elektronikal. Hari ini kita dapat TV dari customer iaitu Toshiba. Okay, model number dia iaitu 32L2550VM. Okay, customer kami bagi tahu TV dia ada line pada TV. Okay, jom kita tengok TV dia macam mana dia punya keadaan dia. Okay, sekarang saya akan onkan TV untuk check kerosakan pada TV. Okay, saya akan onkan dulu. Jika anda semua boleh lihat, pada skrin TV ni ada line. Okay. Biasanya kalau keluar line macam ni pada TV, tidak boleh dibaiki lagi skrinnya. Jadi customer kami minta kami lukuskan TV ni. TV ni saya dah buka. Okay, dalam TV dia ada beberapa board yang penting. Itu, okay. So, ni power board. Yang ni ialah T-coin dan ni ialah mainboard. Dan di dalam TV ni ada backlight. Okay, saya akan tunjukkan yang saya akan onkan TV ni untuk menunjukkan board ni berfungsi. Okay, saya akan onkan. Okay, board ni semua berfungsi kecuali dia punya screen. Lepas ni saya akan tunjukkan backlight yang ada di dalam dan saya akan test. Okay, ni ialah backlight daripada TV yang telah saya buka tadi. So kita akan test sama ada backlight ni berfungsi atau tidak. Okay, ni backlight dia. Okay, so saya akan test. Okay, kita akan test backlight ni menggunakan backlight tester. Okay, so backlight pertama berfungsi dengan baik. Yang second pun berfungsi dengan baik. Okay, jadi backlight yang elok ni juga kami akan jual di Shopee bersama dengan board yang saya telah buka tadi. Yang saja daripada saya, siapa yang berminat nak beli spare part yang telah saya buka tadi, boleh ke Facebook Hobizon Kepok ataupun ke kami punya Shopee iaitu